الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah, pertama marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dalam keadaan pada hari ini saudara sekalian sebagai seorang muslim yang sejati, sebagai seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, kita perlu melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu meninggalkan segala larangannya. Kita perlu menjauhi daripada perkara-perkara yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan saudara sekalian, dalam keadaan pada hari ini kita berazam untuk menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang terbaik pada sisi Allah, pada pandangan Allah. Mudah-mudahan kita memiliki akidah yang kuat, akidah yang jitu, dan mudah-mudahan seterusnya kita beroleh dalam keadaan yang dikatakan mereka berjaya di dunia dan di akhirat. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, seperti firman Allah Subhanahu wa taala bila kita membicarakan berkaitan dengan takwa, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah Inna Allah khabirun bima ta'malun. Sadaqallahul adzim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, dan hendaklah tiap-tiap diri memerhati dan bermuhasabah diri apakah bekalan yang bakal dibawa pada hari esok, yaitu hari kiamat, pada hari pembalasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullah, dan sekali lagi diingatkan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Maha luas pengetahuan Allah di atas segala apa yang kamu kerjakan. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, alhamdulillah, marilah kita bersama-sama merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana yang pertama saudara sekalian, pada saat ini, pada hari ini, pada ketika ini kita berada di tempat yang mulia ini, yaitu rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan pasti saya yakin dan percaya hadir kita di sini dalam untuk melaksanakan ketaatan kita sebagai hamba Allah. Hadir kita di sini dalam menunjukkan syukur kita di atas segala nikmat Allah Subhanahu wa taala. Justru itu setelah saya mengingatkan kepada jemaah sekalian, bersama-sama kita memberikan sedikit ruang untuk mendengar dalam khutbah Jumaat. Mudah-mudahan apa yang kita dengar dalam khutbah pada hari ini sedikit sebanyak memberikan kepada kita suatu peringatan, memberikan kepada kita satu kesedaran bahawa hidup kita di dunia ini merupakan satu benda yang sementara. Satu peringatan dalam keadaan hari ini kita merupakan hamba Allah Subhanahu wa taala, dan satu peringatan tuan-tuan, suatu hari nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru itu marilah bersama-sama beradanya kita di sini, sedikit masa kita putuskan segala hubungan kita dengan dunia.
Kita fokus di sini dalam keadaan kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, saudara sekalian, marilah kita merapatkan kesyukuran kita kepada Allah kerana sehingga saat ini kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Sama ada sedar ataupun tidak, hari ini kita telah berada di fasa yang terakhir, di peringkat yang terakhir dalam bulan Ramadan. Hari ini merupakan 20 Ramadan 1435 Hijrah. Saudara sedang jemaah yang dirahmati Allah, bila kita membicarakan berkaitan dengan Ramadan, dan kita tahu dalamnya ada ibadat yang wajib kita laksanakan, yaitu ibadat berpuasa. Dan sebagaimana yang kita dengar banyak kali yang dibacakan berkaitan dengan kewajiban berpuasa dalam surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan ke atas golongan ataupun umat sebelum kamu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Persoalannya saudara sekalian, marilah pada hari ini ataupun saat ini saya ingin mengajak khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, 20 Ramadan yang lepas yang telah kita lalui pada tahun ini, adakah kita telah mencapai yang dikatakan KPI ataupun ISO, yang dikatakan puasa yang sebenar dalam untuk mencapai takwa Allah Subhanahu wa taala? Bagaimanakah puasa kita pada hari ini saudara sekalian? Adakah puasa kita masih lagi sama seperti puasa kita pada zaman dahulu sekolah rendah? Ataupun puasa kita hari ini masih lagi sama ketika sekolah menengah? Ataupun puasa kita masih lagi sama ketika masih lagi kita bujang? Adakah puasa kita pada hari ini saudara sekalian satu ibadat puasa yang terbaik yang akan kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Adakah bertepatan seperti dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sesiapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan iman dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ihtisaban dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah hari ini saudara sekalian kita berpuasa, kita menahan lapar dan dahaga dalam keadaan kita ikhlas kepada Allah, ataupun dalam keadaan hari ini kita berlapar, kita sentiasa bersungguh kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan inilah dalam keadaan bagaimana akhirnya mereka yang benar-benar berpuasa beriman kepada Allah, benar-benar berpuasa mengharapkan keikhlasan kepada Allah, Allah Ta'ala akan ampunkan mereka ini segala dosa-dosanya yang terdahulu. Bahkan bukan itu sahaja saudara yang dirahmati Allah, mereka yang benar-benar berpuasa dalam bulan Ramadan, puasa yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka juga berpuasa dalam keadaan menahan hawa nafsu. Mereka berjaya menahan hawa nafsu dari sudut makanan. Contoh, hari ini seandainya kita pergi ke bazar Ramadan, adakah kita mampu untuk menahan hawa nafsu kita untuk membeli makanan-makanan ataupun minuman mengikut keperluan kita sahaja ataupun berlakunya pembaziran? Hari ini kita mampu dalam keadaan mereka menahan hawa nafsu dari sudut kemarahan. Mereka mampu menahan hawa nafsu mereka dari sudut melakukan perkara-perkara maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka ini mampu untuk menahan perkara-perkara daripada melakukan perkara-perkara kejahatan. Dan jika kita melihat bagaimana di akhbar ataupun pada masa dalam bulan Ramadan, masih lagi ada juga mereka yang mencuri. Dalam bulan Ramadan masih lagi mereka yang ditangkap khalwat, berzina dan sebagainya. Bagaimanakah tuan-tuan dalam keadaan hari ini Allah Subhanahu wa taala ingin menurunkan maghfirahnya kepada kita? Bagaimanakah sidang hadirin jemaah yang dirahmati Allah, tidak datangnya murka Allah Subhanahu wa taala, satu persatu datangnya musibah kepada kita, saudara yang dirahmati Allah. Dan antara yang lain, marilah kita melihat, yaitu bagaimanakah ibadat solat kita dalam bulan Ramadan ini.
Adakah solat kita apabila kita masuk dalam bulan Ramadan, ibadah solat kita menjadi satu ibadat yang terbaik sebelum ini? Kita melaksanakan ibadah solat di awal waktu. Mungkin sebelum ini kita jarang-jarang menjaga kaki ke masjid ataupun surau, tapi bila masuk dalam bulan Ramadan, kita dekat hati kita dengan masjid ataupun surau. Dan yang ketiga, saudara sekalian, marilah kita melihat adakah 20 Ramadan yang lalu ini berkaitan dengan ibadat-ibadat sunnah, dengan salat sunat tarawih, dengan bacaan Al-Qurannya, dengan sedekahnya, adakah sehingga saat ini masih lagi tidak keluar sesen pun daripada rezeki yang telah Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita untuk kita infakkan, untuk kita kongsikan rezeki kita dengan mereka yang memerlukan? Inilah persoalan-persoalan yang perlu kita tanya kepada diri kita pada hari ini. Seandainya kesempatan ini, tuan-tuan, diberikan kepada mereka yang telah meninggal dunia, yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nescaya mereka akan beribadat 24 jam. Tetapi pada hari ini masih lagi Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, masih lagi pada hari ini kita menaik ataupun kita sains satu surat dalam keadaan pada hari ini masih lagi diberi kesempatan oleh Allah untuk umur kita pada saat ini, dan kemudian sedang jemaat yang dirahmati Allah. Marilah kita melihat hari ini merupakan 20 Ramadan, dan kita akan menanti baki 10 Ramadan yang terakhir. Adakah 10 malam yang terakhir ini akan kita biarkan seperti 20 Ramadan yang telah kita lalui, ataupun pada hari ini kita cuba sedaya upaya untuk menjadikan 10 Ramadan yang terakhir ini dipenuhi dengan amalan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Contohnya sidang hadirin yang dirahmati Allah, seseorang ataupun kita belajar di universiti, apabila masuk pada semester akhir akan adanya final exam. Saya yakin dan percaya bila final exam ni, tuan-tuan hadirin sekalian, student ataupun para pelajar, mereka ini akan mula belajar bersungguh-sungguh ataupun fokus. Mungkin hari biasa dalam keadaan 50% mereka belajar study, tapi apabila final exam mereka akan cuba memberikan tumpuan sepenuhnya, kerana mereka yakin dan percaya seandainya mereka berusaha bersungguh-sungguh, natijahnya, keputusannya mungkin satu keputusan yang cemerlang. Begitu jugalah tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dalam keadaan kita pada fasa yang terakhir ini, 10 Ramadan yang terakhir ini, seandainya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bersama-sama melipat gandakan amalan ibadat kita kepada Allah. Seandainya dalam keadaan kita masih lagi kurang membaca Al-Quran, perbanyakkanlah tuan-tuan membaca Al-Quran. Seandainya masih lagi kurang kita bersedekah, perbanyakkanlah kita bersedekah. Manalah tahu di Ramadan kita yang terakhir. Dan bagaimana sekiranya kita melihat sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, apabila sampainya 10 Ramadan yang terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat akan melipat gandakan amalan ibadat mereka. Bahkan bukan sekadar itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengajak kepada ahli keluarganya untuk bangun malam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara yang dirahmati Allah, bahkan ada satu malam yang cukup hebat yang dianugerahkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya sesiapa ataupun seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala itu diizinkan untuk bertemu dengan malam yang dipanggil malam Lailatul Qadar, mereka ini beribadat seolah-olah lebih kurang 83 tahun. Ini dijelaskan oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Qadr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami turunkan dalam ayat Al-Quran Karim pada malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Adakah kamu tahu apa itu malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadar khairun min alf syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan.
saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita satu nikmat yang cukup hebat di hadapan kita, tuan-tuan. Ada satu yang dikatakan orang yang rugi, ada satu yang dikatakan manusia yang tidak inginkan kebahagiaan ataupun kesenangan, di mana Allah Ta'ala telah meletakkan satu benda yang mudah kepada kita. Seandainya mereka yang ikhlas beribadat kepada Allah, insya Allah akan dipertemukan dengan malam Lailatul Qadar. Dan mereka ini seandainya beribadat pada malam, seandainya mereka berdoa seolah-olah mereka berdoa selama 83 tahun, seandainya mereka berzikir kepada Allah, bermunajat kepada Allah, seolah-olah mereka bermunajat kepada Allah tanpa henti selama 83 tahun. Saudara sedang Tuhan yang dirahmati Allah, marilah bersama-sama kita bermuhasabah diri kita dalam 10 Ramadan yang terakhir ini. Marilah kita gunakan nikmat ini dengan sebaik-baiknya, dan mudah-mudahan dalam keadaan kita memperoleh yang dikatakan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama melindungi diri kita daripada keangkuhan, melindungi diri kita daripada sifat sombong kepada Allah, melindungi diri kita daripada sifat angkuh, bongkak takbur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita menunduk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak maukah kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah, bagaimana dalam keadaan mereka apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim bergementar hati mereka? Tidak maukah kita tergolong dalam golongan ini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah Subhanahu wa taala gemetar hati mereka. Persoalannya, tuan-tuan, hari ini tiap-tiap hari kadang-kadang kita mendengar kalam Allah dibacakan oleh qari dan sebagainya. Adakah bergemetar hati kita, tuan-tuan, bila membicarakan tentang azab Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita merasa takut, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah? Dan inilah dalam keadaan mudah-mudahan dalam Ramadan kali ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kepada kita benar-benar jiwa kita terdidik untuk menjadi yang dikatakan insan rabbani, yang sentiasa jiwanya hamba ini tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala sepanjang waktu, setiap masa, ketika dan tempat. Dan mudah-mudahan dalam keadaan jadikanlah Ramadan ini, saudara sekalian, seandainya Ramadan ini Ramadan yang terakhir, jadikanlah dia sebagai Ramadan yang terbaik. Dan pastinya Ramadan setiap tahun dia akan datang, tetapi itu tidak pasti pada hari ini sama ada kita sempat ataupun diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan Ramadan pada masa akan datang. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal da'imin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as shalihin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, marilah bersama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Kerana takwa inilah bekalan yang terbaik
yang akan kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa inilah Tuhan yang akan memberatkan mizan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa inilah sedang hadirin yang dirahmati Allah sebagai salah satu tiket untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, bagaimana pada hari ini satu tragedi yang menimpa negara kita, di mana salah satu pesawat daripada Mas telah jatuh terhempas berdekatan di Ukraine bersepadan dengan negara Rusia. Dan juga sebelum ini juga dalam keadaan negara kita, contohnya di Sabah, pencerobohan di perairan negara kita, ada yang diculik dan ada yang dibunuh. Dan sebelum ini juga bagaimana pesawat MH370 masih lagi sehingga saat ini tidak dijumpai ataupun menjadi teka-teki di manakah kehilangan. Dan pastinya tuan-tuan sedang jemaah sekalian, apabila kita melihat dalam keadaan konteks Islam, bagaimanakah orang yang beriman yang akan melihat setiap musibah itu tadi? Setiap perkara pastinya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap perkara yang berlaku pastinya punya hikmah yang cukup besar. Seandainya pada hari ini tuan-tuan yang berlaku di hadapan mata kita ini supaya kita berfikir, Allah menganugerahkan kepada kita dengan akal yang waras supaya pada hari ini kita berfikir sejenak bagaimana bertipu-tipu dengan musibah ini. Pasti di sana antara yang lain mungkin pada hari ini tuan-tuan hadirin sekalian dalam keadaan kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hari ini dalam keadaan kita banyak beribadat seorang diri, tapi dalam keadaan masyarakat sekitar kita dalam keadaan mereka ini rosak akhlak. Dan sekiranya Allah Ta'ala menimpulkan suatu musibah bukan dalam keadaan orang yang melakukan dosa sahaja, tapi termasuklah semuanya akan merasai yang baik ataupun tidak. Justru itu marilah tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, dengan bulan yang mulia ini, bulan rahmat, bulan keberkatan, bulan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya Allah Ta'ala menguji kita dengan tujuan untuk meningkatkan keimanan kita, bermohon kepada Allah, janganlah Allah menguji kita dengan ujian yang tak mampu kita pikul tuan-tuan. Seandainya Allah Subhanahu wa taala menguji kita kerana ingin menghapuskan dosa-dosa kita, bermohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan segala dosa-dosa kita. Dan insyaAllah mudah-mudahan dalam keadaan pada hari ini bersama-sama kita menanam semangat seperti semangat yang dibawa oleh Rasulullah SAW pada 10 malam yang terakhir. Rasulullah dan para sahabat banyak beriktikaf di masjid dalam keadaan mereka ini fokus untuk mencapai redha Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang dirahmati Allah, di sini ada dua pengumuman. Yang pertama untuk makluman sedang hadir sekalian, iaitu berkaitan semua sedia maklum di masjid kita sentiasa menganjurkan setiap hari jamuan berbuka puasa. Dan alhamdulillah sampai saat ini masih lagi yang berbuka puasa di sini dalam jumlah yang ramai, lebih kurang 180 orang, bahkan hampir 200 orang. Bisku, terima kasihlah bagi saya mengucapkan terima kasih kepada yang telah menyumbangkan sedikit rezeki untuk mereka yang berbuka puasa. Pastinya ganjaran tadi hanya yang layak dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada sesiapa yang masih lagi berkeinginan untuk bersedekah, dialu-alukan kerana setiap hari kita berbelanja lebih kurang RM1,000 tuan-tuan untuk menjamu juadah tadi bagi mereka yang berbuka puasa. Kemudian yang kedua, untuk makluman sesiapa yang ingin bayar zakat fitrah, bolehlah bayar zakat fitrah kepada saya ataupun kepada Ustaz Radwan. Dan juga kemakluman zakat fitrah pada tahun ini setiap seorang RM6.70, RM6.70. Dan insyaAllah mudah-mudahan apabila kita mengimpakkan ataupun melaksanakan kewajiban kita zakat fitrah ini, antara yang lain akan menjadikan amalan ibadah puasa kita jadi sempurna. Mudah-mudahan dalam keadaan itulah memperoleh yang dikatakan syafaat pada di padang mahsyar kelak, dalam keadaan insyaAllah mudah-mudahan kita beroleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa ta'ala wa'alakum bi'abdin balan minat وَانْتَنَا بِمَلَائِكَةٍ مُسَبِّحَةٍ بِكُرْسِهِ فَقَالَ تَعَالَى مُخْبِرًا وَآمِرًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت
وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم انزل رحمة سلامنا كرام اولاد المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعلمون، وخصوصا على اسرهم yang dipertuan agung Malaysia. Allahumma ja'alna Malaysia wa asra biladil muslimin taibatan aminatan mutma'innatan rahmiyah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ma yadhkurukum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wa